Gua tak mampus, gua tak mampus, gua taklah mampus. Sebab saya lupa nak minum air tadi. Sebab tu admin tak betul lagi. Lagi satu first game. Lepas tu lupa nak minum air. Sebab tu lah. Saya, apa ni? Saya tu lagi. Sebab tu tembak tak kena tadi. Santuy. Baru first game nak hampir rata dah bootcamp. Thank you Kimio. Semoga terima kasih. Nak ucap tanya champion. Thank you Syami. Semoga terima kasih. Baiklah. Thank you Kimio. 300 star. Semoga terima kasih Kimi. Boiklah Kimi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jangan lupa like and share. Ini game kedua saya Ini adalah second game saya. Kau tengok ni macam mana second game. Sebab tu pentingnya warm up geng. Kau nampak ni. First game tadi saya warm up je. Warm up pun dah padu. Hey. Handsome pula tu. Kalau berani bootcamp lah. Bootcamp mah. Kalau berani. Iza. Bukan marilah bootcamp. Dia ajak saya bootcamp. Memang saya turun bootcamp mah. Okey guys, jangan marah. Dah cek pun dah baik lah. Thank you. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ajak saya turun bukit. Memang rata lah dia, geng. Ingat saya ni anak-anak ayam ke? Ini geng-geng jurung merah ni, bos. Sabar-sabar banyak sangat step ni. Serabut pula kepala aku. Sabar lah jangan buat step ni. Atas ada, bawah ada, macam mana ni? Tak mampus. Apa kata ni atas halam dulu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lati. Sabo. Sakit. Aduh, sakit. Alhamdulillah, ada orang masuk lagi. Kenapa semua miskin eh? Tak ada yang kaya yang ada M4 ke?
Kat gudang belah kanan dia ni. Luar bantai, luar bantai, luar bantai lo. Mati kau satu. Ha, padan ke kau? Acah-acah bot lagi kau. Oh, Melayu, Melayu, Melayu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa semua orang dalam bootcamp ni sagam ni, geng? Buatlah gunshot sikit. Bila grand final? 2 minggu lagi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tengok tu, acah-acah bot tu, acah-acah bot tu. Wah, bantai lu ni. Apa jap, buat looting jap. Eh, ada airdrop. Oh, dia tembak tanah. Dia kena buat-buat eh. Lelaki tu. 20 kill. Campur bot satu. Cukup tu 21 kill. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Keep free, keep free, alhamdulillah. Oh, easy bro, easy bro. Alhamdulillah, alhamdulillah kena. Okey. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mampus. Cung cung cang cing cing cang cing cing cung cung cang cing. Cing chang ding man, chung chung chang ding, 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 cing chang ding man. Oh, semua AKM tu ni. Waduh. Wei, betul aku nak ucap tahniah. Tahniah apa? Thank you. Semoga terima kasih. Baiklah. Ah, nampak tak tadi?